بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوها العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا ما جهلنا وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشرح اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا وسر به أمورنا وعظم به أجورنا وحسن به أخلاقنا وسع به أرزاقنا ونوير به قلوبنا يا رب العالمين فأما بعد الحمد لله yang dihormati kepada Datin Raja Naliza selaku pengerusi dalam grup RH Center yang telah berlangsung beberapa bulan dah ya sehingga ke hari ini sehingga beberapa siri dah ya telah berlangsung termasuk juga kru-kru ya, yang telah cuba menjayakan program ini dengan seikhlas mungkin Uh, tiada tuntutan balasan apa-apa, melainkan balasan akhirah. Di dunia, hanya kita berusaha ikhtiar untuk mencari ilmu dan berkongsi ilmu. Mudah-mudahan uh, kita tak nampak eh, ilmu itu, apa dikatakan ilmu, ilmu yang mafaat itu ilmu yang dapat kita kongsi, ya, eh, dapat beramal dalam kehidupan kita. Namun kadang-kadang bila sebut uh, ilmu itu kadang-kadang kita nampak macam perkara biasa sebagaimana disebut oleh Sayyidina Umar kalaulah seseorang itu mengajar aku apa yang aku tidak tahu dan akhirnya aku anggap dia lah sebagai guru aku uh, walaupun dia bukan Islam tak boleh Islam ya eh? walaupun Islam tu bukan Islam kalau ilmu kita kena hormatlah eh? Sebab kadang-kadang kita kata dalam kehidupan ni dah lama dah hidup ya, tak pernah dengar pula imam tu baca begitu. Ya, jadi bukan kita berkata dah lama aku hidup ha, ya, aku ni tak tahu lagi ke apa yang imam tu baca. Ha, jadi begitu maksudnya dalam kita berkongsi ni tujuannya nak memperluaskan jalan-jalan menuntut ilmu kiranya boleh kita ambil sebagai ilmu ataupun pengamalan dalam kehidupan jadi gelas ia sebagai amalan dan ilmu yang kekal abadi kiranya terkurang dan salah dan tuan dan puan-puan boleh boleh apa perbetulkan kerana manusia ini tidak boleh lari daripada salah dan silap ya sentiasa dalam kesilapan jadi silapan tu kadang-kadang orang nampak kadang kadang orang tak nampak kalau yang orang nampak boleh tegur, yang tak nampak itu bahaya. Sentiasa kena istighfar pada Allah Taala. Tentu sekalian, pada pagi ini seperti biasa kita teruskan pertemuan kita dengan mukadimah kita iaitu dengan uh, nasyid ya. Jadi saya nak kongsi sikit dengan tuan-tuan qasidah -tuan. nasyid untuk uh, kita apa buka suara, buka uh, buka suara selain pada itu buka majlis dan nasyid itu juga secara langsungnya ber, dia adalah doa ya. Jadi kita tengok nasyid qasidah pagi ini kita tengok dulu kalam qadim versi lagu ya. Versi muzik. Ha, sebelum ni kita uh, kita baca sebelum ni dalam Quran tidak ada muzik kan. Hari ini kita cuba alurkan dengan muzik. Ini anak saudara pupu saya. Ha, ya saya pupu ni dia pernah sebelum ini tilawah Quran Johan berkat kebangsaan ya pernah wakili Malaysia ke Qatar ya untuk tilawah al-Quran jadi saya kongsikan dengan tuan-tuan pada pagi ini yang kalam qadim ni tuan-tuan versi versi nasyid yang ada lagu ha ya ya ada muzik jadi tuan, -tuan boleh ikutlah sikit-sikit sebelum ni saya ada ikut tuan-tuan Uh, saya sebut tuan-tuan dengar kok bosan dah kita dengar versi yang baru pula ya kita tengok okey ya okay, sebelum tu nak tanya tuan-tuan dengar kan saya kongsi ni dengar tak admin dengar Nampak, dengar dan Jelas ke? Kalau tak jelas boleh komen situ Percakapan video tu ke? Tak dengar Tak dengar Ustaz daripada percakapan video Percakapan Ustaz clear Ya? Yeah. Percakapan Ustaz clear Tapi percakapan video tu tak dengar Video nampak? Nampak Okey sekejap Haa uh nak kasi apa lagi ya? tak dengar suara eh tak dengar macam mana nak pergi dengar admin macam mana ada salah kat mana Mazlina jap jap kejap saya teks dia ah ha, kita tengok sekejap takut ada silap kat salah kat mana sebelum ni okey je kan saya keluar balik sekejap ya, kita sambil-sambil Ustaz dengar saya tak? saya dengar, jadi nak kongsi tu oh, ni Okey, okay, eh? okey Ustaz Ustaz play dulu mana tadi YouTube tadi? Okey, yes, yes. ah, Dengar Arulah. Okey, Ustaz tekan mana yang yang Ustaz nak apa ni? Nak mainkan tadi. Ha? Ah. So, saya buka suara. Okey. Okey, buka suara ah. dia belah kiri, Ustaz. Okey, sekejap sebut. Dengar. Dah dengar? Ustaz tekan play dulu. Ustaz belum tekan play lagi. Play, play yang belah kiri bawah, bawah kiri. Bawah kiri. Okey, okey. Dengar tak? Ah uh, okey itu ustaz buka mic tu. Ha? Huh? Akan uh, belah tengah yang belah tepi ah uh, tu okey tekan okay. yang tu. ni. Tak tak bawah belah kiri tadi. Ya. Yeah. Ni. Tekan uh, belah kiri. Ah uh, okey ya. tekan. Tekan tu. Okey. Lepas tu. Okey ustaz tekan dulu belum tekan lagi tu. Boleh. Tekan kat mana sini? Ah uh ah. -huh. Ni dah tekan ni dah buka lah. Uh, dia akan uh, nampak macam satu line tu untuk besar atau kecilkan suara. Ini ada satu line, saya dah habiskan ni suara dia. Uh, tak tak ustaz saya tak nampak pun ustaz buat macam tu. Masuk kiri Sini, yang tadi eh? tempat mic tadi. Ini tempat mikrofon ni. Ah ya. Set tekan. Ah ha, ni, saya dah Ah uh, dah okay. on dah mic. Okey, saya buka. Uh, Okey, ustaz play sekarang ga. Okey. Jelas tak? Ah, dengar dia. Tapi slow. Slow ah? Eh? Ah, tapi komputer ustaz tu bawah tu, belah kanan, bawah sekali. Ya. Yeah. Ni. Komputer ustaz. Okey. Okay kat kan? bawah tu ada speaker. Ustaz ah? naikkan. Bawah, bawah sekali, bawah. Ah, dalam satu komputer ustaz. Okey. Saya okay. tak mic kat situ. Ah, saya dah naikkan suara dah 80 dB dah. Okey, naik lagi. Tambah lagi. Tambah lagi, ya. Hmm. Okay, dah Boleh balik. Boleh balik, ya. Eh? Hmm. Dengar? Dengar. Jelas tak? Satu lagi, Ustaz boleh Ustaz boleh cek dekat YouTube ni. Ya. Kan ada speaker kat sebelah. Sini yang ada sebelah kosong. Ustaz, dah buat dah. Ustaz dah buat. Okey, Ustaz boleh play sekarang? Saya cuba play dah. Eh. Ha. Ha. Okay. Ustaz dah share sound belum? Sekejap, ustaz? Ya. Yeah. Ustaz uh, stop dulu kejap. Maaf ya. Ah ni. Ah bila atas. ustaz share screen tu balik semula. Ustaz ah share sound. Masa ustaz share screen, ustaz share sound. Ada belah kiri, belah bawah kotak bawah. Ah, uh, tutup yang yang ni. Ah, uh, tutup, tutup, tutup video tu. Tutup dulu eh. Haa. Ah. Stop on saya, saya tu stop participant sharing ni kejap Ustaz. Okey, saya matikan ni. Jadi nampak Ustaz. Okey, Ustaz share screen. Share screen dulu, okey. Okey, belah kiri, belah bawah. Kiri, yeah. bawah. Okay. okay. Ada tak nampak say, share okay. song? Ada, ah, ada, ada. Okey, buka lah. Ah, uh, itu yang Ustaz kena. Haa, ah, uh, ah. Uh, share. Okay, dah, dah, buat dah, okey, okey. Okey. Saya, saya, balik ya. Eh. Okey. Dah dengar semua? Dengar, dengar. dengar. Ah, kalau Ustaz mute, tutup mikrofon pun masih boleh dengar nanti. okey. Baik-baik. Ada dengar lah. Alhamdulillah. Okey. Saya okay. share, tuan-tuan dan puan sekalian. Kita teruskan ya. Itu sikit perkongsian ya. Dengar semua ya? Dengar tak? Dengar Ustaz. Alhamdulillah. Okey, ya, kita teruskan ya. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Ha, telah pun kita mulakan tadi dengan Qasidah kalamun qadim la yumallu sama'uhu kalam yang tidak pernah jemu untuk didengari atau didengarkan bacaannya dilaksanakan atau dikumandangkan oleh anak saudara pupu eh ya. kerana dia pula anak Ustaz Haji Abdul Ghani Abdullah cucu Ustaz Ghani Abdullah tu ya anak dia Azra'i jadi saudara pupu saya tok dia pula mak dia tu ayah dia adalah uh, pakat bapa saudara saya jadi cuti 2020 PKPR tu dah orang buat satu video klip untuk dimasukkan ke YouTube lah alhamdulillah tengok berjaya eh satu versi baru yang di yang kita kata sentiasa diperbaharui supaya kita lihat perkembangan mengikut semasa itu eh sentiasa dapat diikuti lah Kadang-kadang kita kata buat apa? Kalau Quran ni style lama je kalau boleh baca Quran dengan lagu itu tak boleh dengan muzik dah tu tak boleh lah. Selagi qasidah, selagi syair, selagi ia itu dalam bentuk apa qasidah, tausyih dan sebagainya boleh saja tak masuk muzik apa pun. Sehinggalah perkataan zikir la ilaha illallah pun hatu khilaf juga. Bergaduh riuh juga ketika asri rabbani cuba nak meletakkan lagu pada kalimah la ilaha illallah tu kan sebab orang kata itu zikir namun kata ulama harus atas sebab dengan masuknya muzik dia beri semangat kepada orang-orang yang cuba nak nak berzikir tak jadi masalah ya okay, kita terus pada pagi ini seperti mana yang dicadangkan oleh Datin dia kita mulakan dulu ustaz dengan uh, hukum apa bab ibadah fiqh dulu ya tak apalah kita cuba tukar tak ada masalah pun ya kita tukar ya sebab kita dahulukan bab solat imam dan makmum ni ya. setelah kita bicara hari itu tentang bab taharah bab ibadat solat maka setelah kita faham taharah setelah faham solat nak laksana solat secara individu ataupun berjemaah ya maka dibawa tajuk ini iaitu panduan imam dan makmum ya tentulah kita kata nabi kata sebaik-baik solat adalah solat sebaik-baik solat adalah solat berjemaah solat berjemaah tu kata nabi adalah lebih baik daripada solat fadli iaitu solat secara seorang diri nanti kita bicaralah ya panjang lebar dalam tajuk kita sebentar nanti insyaallah jadi ya, kita terus pada halaman yang ke berapa hari itu? Yang ketujuh ya. Saya kongsikan slide share pada tuan-tuan tu -tuan tengok. Yang ketujuh di situ panduan imam makmum tentang imam disunatkan menyuruh makmum membetulkan saf. Ya. Yeah. Imam disunatkan menyuruh makmum supaya membetulkan saf. Apa kata dia? Disunatkan bagi imam. Kata pengarang ya. pengarang kitab ini, dia menyusun isi-isinya mengatakan bahawa disunatkan bagi imam menyuruh para makmum membetulkan saf sebelum takbiratul ihram. Ya, sebelum takbiratul ihram tu imam disunatkan membetulkan saf. Jika mereka tidak membetulkan saf, maka hendaklah dia berjalan di celah-celah saf. Di celah-celah saf mereka itu dan membetulkannya. Kemudian barulah imam itu bertakbiratul ihram. Demikianlah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, peranan imam ialah diikuti oleh makmum. Maka selepas sahaja ya diiqamatkan ya. Ikomat, sebelum ni azan ya, ba azan. Sebelum ni kita cerita ba azan. Azan hak milik ya solat fardu Azan bukan hak milik waktu. Ya. Maksudnya apabila masuk sahaja waktu solat dikumandangkan azan. Tiba-tiba ada kelas seperti ini lajak sampai lepas Zuhur. Ya, lepas Zuhur kita baru berhenti pukul 1.30 contohnya, azan 1.20. Jadi dilambatkan azan. Apa hukumnya maka sunat juga diazankan walaupun terlambat sedikit. Ya, walaupun terlambat sedikit kerana azan itu bukan hak milik waktu. Bukan hak milik solat fardu. Azan juga bukan hak milik waktu. Tetapi azan jangan ditinggalkan sebab bagaimana kata Nabi Iza azana muadzinun fi qaryatin. Ya, Iza azana muadzinun fi qaryatin. Amma ammanahallahu minal bala. Apa maksudnya? apabila azan itu dikumandangkan oleh muazin tadi kata nabi di dalam satu qarya kita kalau di bukit julutung ni qarya sinilah kalau di subang qarya subang kalau USJ qarya USJ lah kalau di kedah di mana di mana mana lah tempat kata nabi idza adzana muazin bila muazin itu mengumandangkan azannya fi qaryatin di satu-satu qarya -satu tempat duduknya amanah Allah Allah akan menegah Menegah balak daripada turun ke kampung itu Jadi tuan-tuan azan ini Asalnya Menegah balak daripada turun Sebab itu azan ini bukan hak milik fardu dan waktu sahaja Bahkan azan ini ialah disunatkan Melakukan ketika nak solat Kalau terlewat sedikit Sebab ada kuliah maka masjid dimintakan azan Lewat sedikit Kenapa dia minta lewatkan sedikit? Kerana menghormati kuliah ilmu. Ya. Ada setengah-setengah guru pula dia kata kalaulah suruh saya berhenti waktu azan nak azan suruh saya berhenti saya balik. Ya, ada guru yang tegas macam tu saya nak balik. Nak balik buat apa? Kelas tak habis lagi kan. Jadi nak kata tegasnya guru tu. teruskan dulu kuliah dia kata sebab apa azan boleh laung selepas itu. Disunatkan azan walaupun sudah keterlewatan ya. Jadi kalau Korea tanya, uh, kenapa ni azan dah waktu habis pun dah azan juga. Pukul 9 baru azan, 9 malam lah. Biasa kuliah maghrib yang jadi telajak begitu. Ya. Maka sunat diazankan. Kerana azan itu bukan sebab masa waktu. Jadi kita santunkan azan itu kena dilaksanakan juga kerana apa? Kerana azan ini sebenarnya mencegah bala kata Nabi. Ya, bila balak tak turun kita menyantun kehidupan makhluk-makhluk yang lain ya termasuk kepala air yang berlaku di Yan baru ni waktu tu tak sempat nak azan kot tapi dah sampai masa ujian musibah bala maka turun kenalah juga tapi imamnya tuan-tuan 3 -tuan, hari 3 hari imam tu tuan-tuan kena dalam air dan tersangkut di pokok di celah-celah reba pokok tu tuan-tuan nak jadi cerita badan tak reput tak kembung tak apa ibadat apa dia buat ya Allah terima sampai Allah tunjukkan pada manusia jasad tak reput tak rosak tak apa Tiga hari tuan-tuan ya kalau kita dalam air tiga hari dah kembung, mengembung, tak kira dah. Ya, kalau ikan cuba biar dalam air tiga hari, apa jadi tuan-tuan? Perut dia akan puncit dan mengembung. Tapi imam tadi yang berlaku di di Yan, eh, Yan Kedah di kepala uh, dekat Gunung Jerai itu, di titi hayun tak mati, eh, tak mati, tak hancur badan dia. Allah jaga, tak telah ibadat Allah nak tunjuk pada kita. Ya, Walaupun pangkat dia tak besar, Bilal imam kampung sahaja, tetapi amalan keikhlasan dia pada Allah kita tak tahu ya akhirnya ibadah dia Tuhan terima dan diri dia jasad di dunia dah Allah jaga ya bagaimana dia berada di dalam kubur tentu tentu ulat dan binatang lain tidak akan memamah tubuhnya bila Allah kehendaki dia itu terkawal dan terjaga jadi tuan-tuan santunan azan ini adalah bermula daripada masuk waktu walaupun keterlewatan sedikit pun dikira boleh disunatkan azan lagi. Jangan masuk waktu saja azan. Ya, sunat azan kerana ia menyantuni kehidupan kita dan kehidupan orang lain. Santun kita ialah nak solat. Ya, bila santun dalam kehidupan dia yang menolak bala dan menjaga santun kehidupan makhluk-makhluk Allah yang lain. Dan sunat dibezakan antara azan dan iqamah, ya. Jadi Iqamah sebagaimana saya sebut minggu lepas waliahdar kata nabi. Ya, dicepatkan sedikit macam kita baca Quran, nak ulang Quran bagi laju tuan-tuan, orang yang suka baca Quran nak ulang bagi banyak bagi habis di bulan Ramadan nak bagi cepat maka waliahdar cepat baca dia cepat sedikit. Janganlah baca lambat ya, jangan Iqamah itu lambat kata nabi, waliahdar maka kenalah dicepatkan sedikit. Jangan panjang seperti mana azan. Takut-takut nanti makmum kata ni azan ke apa. Saya dah cerita hari tu kan. Jadi setelah berlakunya iqamah. Barulah masuk bab yang ketujuh ini. Iaitu imam disunatkan menyuruh makmum. Ya, Disunatkan imam itu menyuruh makmum dalam keadaan betulkan sah. Makruh bagi imam kalau tidak membetulkan sah. Makruh. Ya, dia takbir itu dalam keadaan dia sendiri tak tak tengok soft tu betul atau tidak makruh. Jadi dalam hal keadaan itu dia perlu melihat soft itu betul. Sekadar betul soft itu sekadar mata kepalanya sahaja. Kalau zaman Nabi dulu memang ya zaman Nabi dulu memang betul. Dan zaman Sayyidina Umar saya pernah cerita kepada tuan-tuan bagaimana dia menjaga merapikan soft dia melantik pegawai-pegawai yang dikatakan pegawai pengurusan rapatan sah yang berlaku di masjid-masjid raya di Indonesia ya bagaimana masjid-masjid daerah mereka mereka melantik seorang tukang jaga sah dia bawa contoh satu kalau zaman nabi bawa apa pedang sebab zaman tu tengah dok perang kan jadi dia betulkan ketuk kaki betulkan rapat bahu betulkan sah ya jadi makruh bagi imam bila nak takbiratul ihram dalam keadaan dia tak betulkan soft ya dia mesti betulkan soft sehingga dia kena bagi tahu luruskan soft dan disuruh pula luruskan soft itu dalam keadaan dalam bahasa Melayu bahasa yang boleh difahami soft soft al-muwaddi' soft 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 sufu fa kun fa inna sufu min ima min iqamati solah makmum belakang apa tu imam dok merepek depan tu kami tak faham apa, -apa pun ya jadi imam itu sunat bercakap apa mengikut bahasa yang difahami. Ya. Jadi kalau banyak Bangladesh pun dia kena fahamlah duk di Malaysia lama ya tu imam. Tak payahlah belajar banyak bahasa lain kan. Nanti pula dia kata kena belajar sebab ada Bangladesh lagi orang putih lagi Arab lagi dia sebagainya. sufu sufu pakun luruskan so. Zendegi busta merah kan pening kepala tu. Berapa banyak bahasa dan setelah diiqamat dikatakan juga makruh kita bercakap-cakap banyak sekadar luruskan saf. So. Ya, kita tak boleh cakap lebih daripada kadar uh, kadar apa iqamat tadi, ya. Kita kata bercakap lebih sampai apa bersembang buat pengumuman ya, itu sebenarnya makmum dan imam kena faham tu nak pengumuman sebelum iqamat ya sebelum iqamat apabila iqamat dah dikumandangkan oleh Bilal tadi maka makmum imam tadi dia kena luruskan sah so, itu sahaja tugas dia. Dia tak perlu umum lain kecuali umum yang tidak panjang dan mufajaah yang datang di waktu itu harus antaranya ada kematian tuan-tuan ada kematian lepas ni kita solat jenazah ya. Jadi itu secara uh, mufajaah datang secara mengejut begitu. Ya boleh umum. Namun kalau nak karang ayat tuan-tuan uh, jaga SOP kena SOP masuk depan masjid scan di sana dan selepas itu tuan-tuan ikut pintu sini itu kita kata memadai bagi bilal ataupun ejen masjid umum sebelum daripada masuk ke masjid sebelum iqamat diazankan. azankan eh, jadi di dikumandangkan di, di ya maka imam makruh kalau dia tak lihat makmum dia ya maka kata nabi lagi dia kena lihat sehinggalah keseimbangan saf di dalam solat itu terurus ya so, keseimbangan saf contohnya bila dia kata dia soft penuhkan saf rapatkan saf dan pastikan kata nabi dalam hadis satu hadis kata al imam was wasitul imam ya, imam itu berada di uh, wasitul imam nabi kata iaitu imam tu mesti ada di tengah-tengah kamu bermakna keseimbangan saf itu apabila telah lurus pastikan yang depan tu penuh dan yang kedua ini jangan berat sebelah semua sebelah kanan kiri tak ada ha itu salah ya kena keseimbangan letakkan imam itu di tengah-tengah saf maknanya yang pertama sekali saf pertama mesti penuh ha, kalau dua tak apa nak seimbang tak apa yang pertama mesti imam eh, saf yang pertama mesti makmum duduk dalam keadaan penuh ya jadi sekarang ni yang kita bimbang kerana covid telah berlalu ya eh, dan sedang berlaku sekarang ini sampai tuan-tuan dah setengah lebih dah kita berada dalam suasana begitu dan makmum dah lama tak ke masjid ha, takut pergi pula dengan saf yang berbeza dulu kita rapat rapat makmum ni sampai dipaksa rapat saf luruskan saf ya sampai orang sebelah bagi salam pun bau mulutnya tu assalamualaikum ha, ya. semburan yang kuat so Nabi kata sebelum pergi tu sugi dulu mulut kerana nanti bagi salam orang sebelah ni macam sekarang tuan-tuan mulut ditutup duduk pula 2 meter kalau masjid Bukit Jelutong eh ya, 2 meter tu dia jauhnya ya jadi jarak kalau sebelum ni dalam tu boleh muat 1000 tinggal 400 tak sampai eh bukan 400 200 saja tuan-tuan terlalu sedikit ya penuh Kerana jarak soft. yang begitu jauh maka hari ini imam nak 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 mulakan soft ni nak luruskan soft. tu dia pening imam pun nak kata macam mana ya tidak ada pula tu ya dan suruhan Nabi lurus dan rapatkan soft itu di zaman Nabi dengan hadis yang begitu. Sekarang ini uh, dia panggil apa? Uh, acuan tu dah berubah. Jadi imam nak kata apa? Luruskan soft. Itu sekadar suruhan sunnah. Jangan tinggal luruskan soft. Rapatkan soft ni macam mana nak teruskan juga dalam keadaan sekarang. Maka kata ulama tak haruslah. Walaupun dia sunat, luruskan soft kena luruskan penuh kasuh depan dulu. Ya, rapatkan saf. Uh, tak apalah dia kata tidak harus diumumkan begitu kerana nanti makmum rapat kasuh balik semua kena covid. Ah uh, ya, di dalam hal-hal keadaan sekarang ini tidak di di, di suh, tidak nak kata tidak sunat, kita boleh sebut saja sunat perkara itu tapi kita kena terangkan balik saf sila berada di tempat masing-masing di atas jadah masing-masing dan sila pakai pelitup muka. Tutup muka ni pun sama tuan-tuan. Perempuan pun kalau solat mengikut mazhab kita kalau tutup muka makruh. Tambah-tambah lelaki tapi musim sekarang semua tak makruh. Lelaki pun pakai purdah. Dulu duk kata kat perempuan apalah tak pakai purdah. Ya, pakailah purdah tu ya. Itu jagalah apa kecantikanmu itu. Ha, kita pun sebut begitu lelaki lah. Hari ni dia pun kena pakai purdah. Semayang pakat tarik turun habis. Dia nak bersin Ustaz. Ya? Tutup ni. tak Oh bersin. Sebab apa? Geli hidung. Ya, ya. Sampai satu tahap dia, dia tarik turun buka. Bila buka saja security mai. Cik, tolong angkat balik. Bersin tu yang bahaya. Menyembur COVID keluar. Ya? jadi itu yang dia suruh buat sejadah. Suruh tutup muka. Jadi belilah pelutup muka yang longgar sikit. Ya, kalau mahal sikit pun tak apa, ya supaya kita tutuplah keadaan selamat ya eh? hidung tak geli lagu mana eh? bila kita baca tu sekali baca alhamdulillah rabbil alamin turun balik tolak balik baca lagi turun lagi jenuh tolak naik turun lah kan cari hak yang tepat kita ni jangan buat remeh sangat ya eh? kita kadang-kadang baju pun tak ayun nak pergi masjid kadang-kadang kita pergi masjid pakaian pun tak sempurna mana pun belemoi saja kan duit banyak tapi kedekut buat nak ibadat tetapi dalam hal ini kita kena cuba kita rapikan kehidupan. Ya, kalau nak pakai baju sepasang pun tak apa biru di atas bawah biru kain sekali Kupiah tak payahlah biru pelik orang oh, tak pernah pakai di Malaysia. Ya. Kalau kupiah merah pelik juga takut jadi tu imam belas kali kan. Jadi pakai yang kesesuaian yang cantik. Ya, menepati dengan sunnahnya. Tak pakai yang letak bau-bauan dan sebagainya ya. Jadi pelituk muka pun begitu. Pakai yang kemas, yang kita kata sekarang ni macam macam fashion. Kalau di Jerman sana ada ada pula fashion sehingga satu mas itu harganya mencecah 800. Ah katanya 800 ringgit ke 800 duit Jerman wallahu alamlah ya. Jadi pertandingan pula kat situ siapa mas paling cantik. Jadi sini pun jadi juga cantik mas Ustaz. Jadi kita nak kata apa? Tak apa. Jadi kita cerita lagi ya. Jadi imam ni pada ketika itu Dulu disuruhnya rapatkan soh, maka sekarang ini tidak diharuskan diarah begitu kerana takut makmum merapat soh dan akhirnya tercedera disebabkan COVID. Ya, Maka imam harus mengatakan berada di tempat yang telah ditetapkan mengikut keadaan sekarang. Ya, Mengikut keadaan sekarang tidak diwajibkan merapatkan lagi. Kalau dulu sunatnya rapatkan soh, betulkan soh, tak lapat tak betul tu dia diturut cari lagi jadi sekarang kita kena fikir-fikirlah ya sama ada musibah pada umat Islam yang sebelum ni nak solat jarang sangat nak duduk jauh-jauh sangat tengok hari ni apa jadi ya dah tak boleh rapat lagi dah Allah jarakkan kedudukan kita dengan dengan kawan-kawan kita yang lain yang semayang kita rasa terpisah jauh sebelum ni kita kaji Dr Fatimah dalam kajian beliau merapatkan soft itu ada recharge eh, charge bau kita ni menyentuh bau kawan sebelah dia charge positif negatif ya, dia ada charge balik kalau ada sakit-sakit di situ dia dia recharge dia buang ke, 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 ke kelemahan kelemahan kita dan sebagainya ya ini tentu sekalian syarat dan nah, begitu juga bila dia luruskan soft maka pasti imam itu disunatkan jaga soft supaya arahan-arahan makmum itu berada dalam sah yang betul. Kalau dia tidak buat demikian takut hukumnya jadi jadi makruh. Ini yang berikutnya, tengok yang ke-8 pula. Makmum makmum hendaklah menghadirkan niat menjadi makmum ya. Jadi imam memanglah apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dijadikan imam itu innamaj'ilal imam liyuk bih ya untuk diikuti oleh makmum. Jadi imam makmum sebut imam sebut saja aku sembahyah faddu zuhu imam makmum kena hendaklah menghadirkan niat ya <coughs> menjadi makmum jangan dia sebut imam pula. <coughs> Kemudian apa kata dia? Makmum hendaklah menghadirkan niat menjadi makmum ataupun mengikut imam tidak sah solat seseorang yang mengikut gerak solat imam sedangkan dia tidak berniat menjadi makmum. Ah ha, ini bahaya. Kita tak niat jadi makmum pergi-pergi mayar saja ya. Tak sebut pun nak jadi makmum, tak sebut tak sebut nak jadi apa, maka dia sebut tidak sah solat seseorang mengikut gerak imam, dia ikut imam tetapi tak niat jadi makmum. Ha, pernah jadi juga ya di masjid kita lah di Bukit Julutong ni muslimat, muslimat dia datang lewat tapi dia kejar imam, imam dah sah solat rakaat kedua, dia start rakaat pertama dia kejar-kejar habis sekali. Itu nak kira lagu mana. Salat ha, solat tadi sah ke tidak? <coughs> ya kalau dia niat ikut imam dia kena start dia sebab masbuk dia kira dia start daripada rakaat kedua. Maka imam bagi salam dia tambah rakaat ketiga. Ini dia start rakaat kedua, ketiga dah. Dia habis sama imam empat. Lagu mana cerita? Ah ha, ini maknanya solat tadi tak sah kalau dia niat ikut imam kalau nak Mufarakah pun mana boleh Mufarakah tak awal. Ya. Dia seolah-olah dia mendahului mengejar imam dalam solat tak boleh sama sekali. Jadi berita tu sampai dekat dekat AJK masjid, kita pun kenalah berkongsi sikit maklumat tu kan. Tentulah yang datang solat ya, kalau dah keterlewatan tolong-tolong jangan kejar imam. Ya. Nak kejar imam jangan sebab apa? Nanti kita cerita lagi banyak lagi di depan. No? Okey. Jadi ha, makmum ni kena niat menghadirkan nak jadi makmum ya, di belakang imam. Dan syarat nak jadi makmum, kriteria yang boleh kita nilai di situ. Sebagaimana kata ulama syarat-syarat berada di belakang imam itu ada tiga kriterianya. Tiga kriteria. Ya, niat makmum. Jadi bila di apa pihak EJK Masjid letak tiga sejadah di belakang itu. Ya, Bilal, Bilal, satu lagi imam rawatib ke imam kedua lah begitu ada di belakang. Ya, jadi Bilal dan imam ni kena ada ilmu untuk ibadat solat. Ya, jangan sampai imam itu salah rukun. Ya. Imam tu empat ke tiga. Empat ke tiga. Dia kena ambil tiga. Dia tambah satu lagi. Tapi kalau imam tu empat ke lima. Walaupun dia dalam keadaan empat. Eh tiga. Tetapi dia duduk empat ke lima. Empat ke lima tiga. Nah, jadi imam makmum tadi dia kena tahu ya dia kena tahu bahawa dia kena tegur subhanallah. Ya makmum lain pula kalau dah terlajak berdiri dia tunggu imam naik. Ya Bilal tadi pula kalau dia dah ter, ter, ter berdiri dia kena sebut subhanallah yang berlaku tuan-tuan Bilal tak berani tegur imam. Ya sampai bers berselerak sembahyang. Ya berselerak macam mana? Imam tu patutnya dia rakaat yang ketiga. Dia ingat dia dah empat sebab dalam kaedah fiqah kalau kita syak empat kalimah empat kalimah kita kena pegang empat tak apalah kalau rakaat itu solat maghrib atau eh, solat isyak tetapi kalau solat itu zuhur empat ketiga empat ketiga ambil tiga betul lah tapi kalau dia kata baru tiga rupanya dah empat makmum jangan berdiri ikut imam bilal-bilal semua tu dia duduk di bawah sebab dia dah cukup rukun dia Maka dia kena tegur imam yang berdiri tadi. Subhanallah, imam tu pula jangan duduk rokok tambah. Sebab dia dalam, dalam posisi melebih-lebih rukun. Lebih rokaat. Imam Nawawi kata dalam hal keadaan itu, dia kena terus duduk. Bila dengar saja kalimah subhanallah, hujung-hujung mata nampak imam. Oh betul lah ni aku duk kata tiga empat. Tadi rupanya tiga empat. Ya? Kita dah berdiri, maka imam makmum jangan berdiri. Ya, kalau makmum berdiri makmum itu batal kerana dia ikut perkara rukun yang lebih ya jadi dia kena duduk serta-merta dan imam wajib duduk serta-merta jangan terus jangan dia rokok dulu ya tidak balik ah ha, tu dah tambah tambah jadi batal imam tadi jadi kalau dia tak tak tegur tak apa ya imam tadi sah tapi kalau imam itu tapi kalau makmum berdiri-berdiri semua berdiri makmum betul lupa nak tegur satu masjid Bukan kata segan tapi terlupa belaka maka dalam hal keadaan itu baru makna kita serupa ya ah ha, betullah kita serupa serupa semua sama ya ya jadi pakat lupa belaka satu masjid ah ha, itulah ha, kata dalam mazhab kita dia kata tambah ha, rakaat sebelum tambah apa sujud sahwi sujud sahwi tu nak baca apa tak baca apa pun tak apa kalau nak baca seperti mana dalam kita sujud biasa apa boleh dua kali dan bagi salam tanda kita kita lupa. Ya, boleh. Ya, jadi jangan berhenti mengejut. Allah lima dah kita sembahyang lain lah. ah itu salah. Hukum dia disebut dalam kitab munyatil Musalli dia sebut oleh apa Syekh Daud Fatani mengatakan batal. Batal solat bagi orang yang bercakap. Ya, kecuali kalau imam batal seorang tak apa dia bercakap, ya. Tapi dia kena cakapkan ke imam tolong makmum eh, tolong naik imam ya, saya batal. Tapi makmum tu kena faham waktu kena kena pula di antara dua sujud. Takkan dia nak merangkak pi, ya, dia kena berdiri kata Imam Nawawi di tempat yang sama dulu sehingga dah dia قیام seperti biasa barulah dia langkah ke depan. Ya, jangan dia merangkak. Jadi hukumnya batal, batal solat. Boleh? Jadi kata kriteria, tiga kriteria itu kata ya, uh, disebut oleh uh, dalam sahih Bukhari dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata liyaliyani minkum ulul ahlam ya maksudnya di situ Imam Nawawi uh, membuat pencerahan mengatakan uh, yang layak berada di belakang imam tadi itu ya belakang imam tu siapa ulul ahlam orang-orang yang akal luas orang yang ada pemikiran yang luas dalam bidang ibadah solat tadi ibadah tu bila mak, bila bila pun nak jadi bilal syarat sekarang kalau, kalau boleh buat interview tanya juga bab solat kalau makmum batal macam ni lagu mana ya jangan tak di belakang setengah-setengah bilal ni dia tak tak reti. tak pandai kalau dia tegur pun salah ke betul salah ke betul lah lah dia salah imam betul sebab tak tak tegur imam hukumnya tidak boleh ya tidak boleh ada di belakang imam jadi kata Imam Nawawi tiga syarat tadi yang pertama bersedia menjadi pengganti bersedia menjadi pengganti imam. Kedua, orang yang berakal. Nah, janganlah orang tak berakal pula. Tak berakal di sini kalau orang orang gila. Lah, ya. Berakal dan boleh dia itu munabih. Tak munabih. Kemudian membantu imam. Membetulkan imam. Tadi macam imam telajak rakaat. Subhanallah. Subhanallah. Jangan tambah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allah akbar. Batal dia buat takbir, tahmid, tahlil sekali nak buat apa? Bukan solat tasbih kan? jadi kena jaga-jaga dalam bab tu ya. Maka pertama bersedia nak menjadi berganti imam, kedua kata Imam Nawawi mestilah dia itu orang yang berakal munabbih boleh membetulkan imam. Fatih munabbih, Fatih munabbih tu membetulkan imam ya. Yang ketiga, orang yang boleh menjadi imam yang boleh menjadi mubalir ya mubalir. Contohnya tiba-tiba tengah-tengah semayang elektrik blackout. Macam saya semayang di kampung, solat tarawih di bulan puasa yang 2018 ke 19 gitu. Jadi kami berduit. Seorang sahabat saya dia ambil 10 awal saya 10 kedua. Time saya nak jadi cerita peti kuat, ya. Peti dan kilat tu kuat. Ya, masjid memang blackout elektrik dan di kampung tu pernah terbakar dia sebabkan elektrik apa tekanan elektrik kuat ya pintar lintas jadi ada makmum yang dia jenis sakit hati ya sebab kita cerita bab saya tu tu kata ustaz sangka buruk bukan sangka buruk ceritanya begini satu kampung itu satu kampung di kampung sini memang semua kori belakang jadi yang tak boleh menjadi kori mereka ada satu perasaan kalau baca lagu, nak berlagu sungguh semayang. Semayang untuk lagu-lagu sangat nak buat apa? Kalau dia baca suara tinggi sangat, dia kata, oh, eh, nak bertepit ke nak semayang? Oh, sampai tahap tu tuan-tuan. Jadi, lagi banyak alim ulama. Sebab tu zaman sahabat, khilaf dulu kan, empat mazhab tu sampai ada yang terbunuh dan membunuh sesama sendiri kerana khilaf pertahankan pendapat guru mereka. Jadi tuan-tuan sekalian, ada orang yang jenis suara pelahan. Ada orang jenis tak mengaji tajwid tapi baca salah. Ada orang yang jenis suara kuat. Jadi bila digabungkan dalam sembahyang, ada orang yang baca kuat, macam saya baca kuat. Alhamdulillahirabbil alamin bila kuat tuan, Apa jadi? Nak jadi cerita time saya blackout. Jadi kita sembahyang lagu gelap. Bila belakang tak tak mau pun tak jadi mubalir. Maksudnya bila waktu itu bila saya rokok Allahu akbar Allahu Akbar. Ya, makmum tadi. Otomatik dia jadi mubalik. Supaya makmum yang muslimat yang tak nampak imam ni. Dia duk tumpu kepada pendengaran. Jadi makmum tak faham, tak buat. Jadi saya pun duk fikir, eh makmum belakang lagu mana ni. Ya, dia rokok ke tidak. Saya pula jadi munabih. Takbir sekuat-kuatnya. Jadi bila takbir kuat, bagi salam je tuan-tuan. Ada jemaah kata, oh, Imam tu baca kuat sampai out elektrik. Nak semayang kan nak baca bagi kuat? Nak bertempit? Allahu Akbar. Aku tak imam dah masjid ni. Ha, oh, dia nak marah pula kita. Ya, yeah, nak semayang bertempit-tempit. Dia tak perasan ya elektrik out sebab Petil uh, lint, apa? Uh, lintas. Apa? Nah, jadi nak menunjukkan bukan sebab blackout suara saya baca kuat. Kalau speaker murah sangat ke bila suara kuat terbakar habis. Ha, ini mana perasaan yang kita bawa dalam sembahyang. Betul takbir tu dia kata. Orang takbir slow je, dia bertempit. Kita niat takbir Jadi makmum tak jadi mubalir. Ya tak tolong takbir tambah macam Masjidil Haram tu, maka imam berperanlah sebab imam sedar. Ya makmum bukan sedar, tak faham ya, tak reti lagi. Ya dalam bab solat, tak reti lagi bagaimana kalau jadi begini maka sebut Imam Imam Nawawi kata dalam hal ini orang yang boleh menjadi mubalir ya untuk menyampaikan pergerakan ya, makmum makmum yang lain dalam gelap Allahu akbar eh, ni rokok ke tiba-tiba sami Allah. Nah, dia tahulah tadi rokok mana makmum berokoklah dia tak turunlah jadi sujud nah, itu kena faham ya okay, yang ke yang ke-9 nah, kita mendapat fadilat takbiratul ihram apabila imam mengangkat takbiratul ihram maka disunatkan bagi makmum segera bertakbiratul ihram eh takbiratul ihram terus ya kemudian ha dia kata lagi fadilat takbiratul ihram takbiratul ihram supaya dia mendapat fadilat takbiratul ihram ya jadi disunatkan Apabila imam Allahu akbar makmum terus Allahu akbar. Waktu itu tu tak payahlah kita nak baru nak mati handphone ya. Bila imam Allahu akbar oh handphone hmm. nak matikan. Ya, isteri mesih ni, abang balik lewat sikit imam ni tak tahu lah baca panjang ke pendek. Masa itulah dia duduk sibuk nak nak mesih kat isteri dia. Ya, apa kerugiannya? Dia tak dapat fadilat takbiratul ihram bersama dengan dengan imam Jangan memang Kadang setengah makmum ni dia buat tak kisah. Ni kata orang tak reti bila kita kata dia jahil, dia marah, ya. Eh, hey, terus terus takbir. kecuali orang yang waswas. -was. Ya? Okay? Masa segitu tu minggu lepas waswas -was ni ada yang Allah, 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 Eh, kau ni nak sembahyang kan nak apa? Ya kalau orang Arab senang dia tarik bajunya. Ha rokok. Hambung. Jadi senang. Dan kalau orang Melayu tak gamak buat habis sembahyang ada tumuk mampus ya bergaduh dekat situ ya dalam orang kalau orang Arab dia buat dia faham ini salah ya duk was-was jadi bila was-was dia jadi lain pula takbir dia imam ni disunatkan kita solat takbiratul ihram sependek mungkin tidak ada harakat dah Allahu akbar tentu pergi masjid haram ada imam imam was-was ada tak Allah di Malaysia aja tuan-tuan, di Indonesia, Malaysia, tak tahu lah Thailand ada juga ya. Kalau di di negara Arab tuan-tuan pergi Mekah duk 40 hari tu ada dah imam dia Allah. Tak ada. Tak wujud sama sekali. Allahu akbar. Allahu akbar. Ha tu mubaligh dia terus buat begitu. Nak maklum padahal dah imam Start dah. Sami Allahu liman hamidah. Pendek aja. Kita Allah dia tak wahwas tapi dia buat gitu makruh. Silap-silap batal solat. Kerana sengaja memanjangkan takbir dalam keadaan sunatnya pendek sekali. Cuma dibenarkan kata Syekh Daud Fatani dalam kitab Munyatul Musalli mengatakan bahawa orang yang waswas -was dalam takbiratul ihram dibenarkan sepanjang mungkin sehingga 14 harakat. 14 harakat takbir tadi. Iaitu Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbar takbir 14 harakat berdasarkan kepada hukum hukum apa? Dia terkeluar daripada daripada hukum tajwid. Ha, jangan kata tu dia batal lah solat takbir lama sangat. Orang Allah tu dua harkat betul. Itu dituntut. Tapi kalau dia dia apa dia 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 was-was dibenarkan sampai 14 harakat. Ya kerana apa? kerana dia nak masukkan saja aku solat fardu maghrib di masjid Bukit Lutung dengan imam Ustaz Syuhud bin Ghazali. Dia buat terjemah bagi panjang. Jenuh lah. Ya? Ha, nah, tu kita, dalam hal ini, kita tak boleh dia buat. Memadai saja aku solat fardu zuhur. Tiga tu saja. Ya? Tak perlu ta'in lagi dah dengan empat rokaat mengikut imam. Itu boleh selepas bar. Saya sebut dah minggu lepas ya. Kemudian Isa sahaja aku bayar Allah. Lalu cepat. Bar itu boleh ditambah kemudian. Samanya mengikut imam di masjid tak perlu terangkan. Itu dalam kaedah tak perlu tak ada di tempat tak perlu diterangkan. Di Masjidil Haram tak perlu, ya. Ah yang jadi panjang tu jadi was-was tu -was, jadi bertambah begitulah. Kemudian 14 harakat itu dipanggil madu ta'zim. Maka nak mad ta'zim. Mad at-ta'zim, madu ta'zim ta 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 ialah satu mad yang dalam bahasa Arab, dalam bahasa Arab, ya, dalam bahasa Arab sebenarnya berkaitan dengan makna. Berkaitan dengan makna untuk membesarkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada maksud lain. Maksudnya Allah Allahu Akbar nak membesarkan Allah dia masuk dalam bab ilmu balaghah iaitu ilmu ma'ani sebab ada makna di sudut nak membesarkan Allah maka kita takbir panjang kata ulama boleh dia termasuk bab madu tabriah iaitu mad yang nak mengagungkan Allah Allahu akbar mengagungkan Allah maka dia panjangkan ya Allahu akbar anti qolat ya daripada sujud nak pergi ke rokok nak pergi ke, daripada berdiri nak ke rokok itu panjang tempoh perjalanan pergerakan nak pergi ke rokok imam boleh takbir panjang Allahu akbar eh, bagi sampai sama-sama kita sampai dahi itu. sama-sama bar jangan dia sampai Allah dia sampai dah dahi tapi oh nak oh, buat panjang pula situ ya cukup-cukup dengan kita sampai bar. Panjang itu mengikut pergerakan imam. Kalau dia cepat, Allahu Akbar. Jangan habis dulu sebelum dia sampai pula. Itu mengganggu makmum. Ya, Allah, Akbar. Dia tak sampai lagi. Baru duduk sengit nak turun semayang. Makmum dah sampai dulu. Makmum mendahului imam. Kalau serentak, baru makruh. Kalau serentak dengan imam, baru makruh. Ya? sampai sujud satu kepala dengan imam sama Itu baru makruh tetapi kalau makmum sampai dulu imam kemudian batal makmum jadi imam tu kena fleksibel lah nak takbir tu sampai bat cukup-cukup saja dari dia sampai ya jadi dalam hal itu dia kata 14 harokat, sehinggalah ulama-ulama lain termasuk juga disebut oleh apa Ibnu Ibn Hajar Ibnu Hajar pun mengatakan 14 harakat dan ada ulama lain mengatakan sampai 21 harakah bagi orang-orang yang waswas dan nak mengagungkan Allah. Allahu Akbar. Nak panjangkan takbir kerana nak mengagungkan Allah. Boleh tuan-tuan sampai 21 harakat. Tok sa dok kira bilang pula Allah dia, ni takbir lama duk bilang hak dia pula. Tak payah kalau boleh jangan ada secepat mungkin Allahu akbar. Kerana kita tengok dalam hadis ni. Ada hadis mengatakan sesiapa yang menghadiri takbiratul ihram selama 40 pagi nescaya ditulis untuk du, untuknya dua kebesaran iaitu kebebasan dari api neraka dan kebebasan dari nifaq. Itu kebebasan dari api neraka ni maksudnya kita diselamatkan daripada api neraka dan satu lagi diselamatkan daripada daripada nifaq sifat-sifat orang munafik. Dan yang kedua yang berikutnya disebut tersebut dalam kitab kitab eh, Syarh Al-Shihab ya menurut satu riwayat, ada sekumpulan penyamun telah menyamun 400 ekor unta dan 40 orang hamba sahaya milik Abu Abu Umamah ya milik Abu Umamah Al-Bahili lalu beliau datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan rupa yang sungul, rupa yang gelisah, rupa yang tak jelas, rupa yang macam ada masalah. Ya, lalu rupa yang sungul ni dia jumpa Nabi, beliau pun telah ditanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Umamah ni nak datang repot kat Nabi. Sebab apa? Dia kata unta dia nak bagi tahulah unta hilang. Ya, 400 ekor unta dia hilang. Tuan-tuan, unta ni tuan-tuan di zaman Nabi, zaman itu Unta ni di antara perkara yang dibanggakan oleh orang-orang Arab. Kalau dia dapat arti ekor unta ni umpama ada beberapa ha, berapa biji Ferrari lah sekarang ya. Itu unta ni boleh buat tunggangan, tapak kakinya lembut, boleh panjat gunung. Kuda tak boleh naik gunung. Unta boleh tuan-tuan tapak kaki lembut. Jadi dia pula afala yang zuru na ilal ibili khuliqat kata Allah. Tidak kamu lihatkah kepada unta yang diciptakan itu? bagaimana Allah ciptakan unta dalam keadaan dia itu boleh dalam semua keadaan duduk pada pasir tak lapar mudah dan dia boleh angkat barang yang banyak ya kalau kita Ferrari sekarang yang mahal tak boleh bawa banyak naik seorang dua je ya kalau naik lima orang tak apa dia ni perak hulu sungguh dia kata mahal, mahal naik ramai ya jadi unta tidak dia untuk dibuat kerja untuk dipanu untuk ditunggang dan sebagainya satu kebanggaan bagi mereka. Jadi bila hilang perkara ini, dia datang nak repot Abu Umamah ni datang nak bagi tahu kepada Rasulullah, muka ni macam sungul dalam keadaan dia tak tak terurus ya. dulu sebelum dia menceritakan kepada Nabi sifat duka cita dia, maka Nabi tanya dia dulu. Nabi tanya apakah yang telah mendukacitakan kamu wahai Abu Umamah? Ya. Jadi Abu Umamah pun menceritakan peristiwa itu. Lalu Rasulullah SAW ya, bersabda, Aku fikir, engkau duka cita kerana luput takbiratul ihram. Ya? Jawab beliau, Wahai Rasulullah, keluputan takbiratul ihram itu lebih besar dari kehilangan semua harta ini. Bahkan lebih besar dari kehilangan unta sepenuh dunia. Ha, jadi kata pengarah Al-Minhaj, takbiratul ihram itu hanya dapat dicapai dengan mengangkat takbiratul ihram sebaik saja imam selesai takbiratul ihram tanpa diganggu waswas -was yang zahir tanpa diganggu oleh waswas oleh waswas yang zahir jika takbiratul ihram jika waswas -was yang zahir maka dia tidak mendapat fadilat takbiratul ihram apa maksudnya jadi Nabi nak gambarkan orang yang tidak sempat takbiratul ihram bersama dengan imam tadi maksudnya imam setelah selesai saja Allahu akbar dia buat Allahu akbar kalau tak buat begitu tuan-tuan umpama nabi kita hilang ya kehilangan besar ni pahala dia ya kehil umpama takbiratul ihram tu umpama kehilangan semua harta ini dan lebih besar daripada kehilangan unta se sepenuh dunia ini ya, eh, jadi kamu nak contoh 400 tadi tu tak rugi mana lagi ha, kalau hilang benda tu kata nabi ya tapi kalau tak takbiratul ihram bersama dengan imam tadi tu keluputan dia daripada takbiratul ihram bersama imam pahala dia umpama hilang semua harta kehilangan unta sepenuh dunia ni banyak tak pahala ya dalam hal itu jadi nak digalakkan bahawa segerakan takbiratul ihram uh, ya bersama selepas saja imam jangan melengah-lengahkan uh, takbiratul ihram seperti mana disebabkan was-was dan sengaja-sengaja duk nak matikan handphone sengaja-sengaja waktu ni, ni lah waktu nak betul tudung Siti Khadijahnya ya waktu itulah barulah nak ambil sugi nak kerak-kerak-kerak-kerak nak sugi ya sebelum tu awak tak sugi awal ya ha, jadi imam sebelum imam kata sah ambil sugi siap-siap tak jangan letak di poket depan ni nanti dia sujud jatuh tergolek mai kat kita Allahu akbar la ilaha illallah Ya jatuh pula tergolek kat kita nampak kuning semacam je. Kita pun nak sujud mengelak sengit sebab apa? Takut kena sugi dia. Ya. Jadi kena beradab di dalam solat. Jadi contohnya tadi Kaca Abu Umamah ya, Al-Bahili, beliau adalah seorang sahabat Nabi lah. Jadi hilang saya bila sebut sebut hilang hamba ya, hamba tadi itu saya ingat Ibnu Sirin. Ibn Sirin tuan-tuan, bapak dia nama Sirin lah. Dia nama Abdullah bin Sirin. ya, Jadi dia asal daripada keturunan hamba. Tetapi kehidupan dia selepas kewafatan bapaknya, dia seorang penafsir mimpi. Tafsir Al-Ahlam. Tafsir Al-Ahlam ni adalah daripada Ibn Sirin. Ibn Sirin tu, Sirin tu bapak dia. Nak dapat anak soleh ni tuan-tuan. Jadi Sirin ni Abdullah Anas bin Malik mengambil sirin, menebus sirin ni daripada hamba kepada orang lain. Ya, dulu mereka ini suka membebaskan hamba. Ya, mereka suka membebaskan hamba. Jadi hamba ni tuan-tuan, dulu membebaskan hamba tu umpama dia membebaskan diri dia daripada api neraka. Jadi sahabat berbut-berbut nak membebaskan hamba. Jadi salah satunya Anas bin Malik membebaskan Sirin duduk dengan dia. Ya, yang uh, isteri dia pula yang duduk menjadi hamba kepada Sayyidina Abu Bakar. Ya, jadi dia pun cinta, jatuh hati kepada isteri dia yang bernama Sofia. Jadi Sofia ni kahwin. Jadi Abu Bakar kata, "Kenapa Sirin apa Anas, hamba kau tu nak dengan dengan hamba aku sangat? Sofia ni orangnya baik, salihah. Duduk dengan aku dah dididik sebagai hamba yang salihah." Ya, lalu kata Kata Anas bin Malik, hamba ku yang bernama Sirin ini juga adalah orang soleh. Eloklah bertemu mereka dua ini. Jadi akhirnya mereka berkahwin. Dapatlah anak namanya Abdullah ini. Ya, bukan Abdullah Muhammad bin Sirin ya. Jadi Muhammad bin Sirin ini dia inilah bila dilahirkan jadi ulama besar tuan-tuan di Basrah. Sehingga menjadikan dia ini seorang pemimpi penafsir mimpi kita. Kita cukup seronok kalau orang boleh mimpi menafsirkan mimpi kita lebih-lebih lagi kalau mimpi dapat harta tuan-tuan kan. Ha oh, sono. Tapi kalau mimpi semalam saya mimpi saya mati. Ah, tiba-tiba tuan-tuan sebab Nabi kata jangan mudah-mudah cerita mimpi dekat orang. Ya, yang tidak dipercayai takut sebab-sebab kita cerita itu boleh menjadi doa kepada kita. Ya, semalam saya mimpi saya mati jelah, betul? Sejak pergi mati, jadi doa mati semua. Ya, jangan cerita ya jangan pula takut mati mati itu tak apa ya ingat mati bagus ya cuma kita jangan cerita pelik-pelik malam tadi saya mimpi ular patuk Dia, dia seronoklah tu sebab apa kata orang tetua kalau ular patuk itu tandanya ada orang kenal. ya bukan pun itu orang tetua kata sebenarnya ada syaitan datang nak mengganggu kita ya kalau mimpi ular patuk itu syaitan nak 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 ganggu kita ya jadi berhati-hati ya dalam keadaan syaitan kita kena banyak amal hizib-hizib yang boleh menghalang syaitan daripada mendekati kita. Ya. Di antaranya kita boleh baca ayat uh, ke 17 dan 18 surah At-Takwir ya. Walaili idza as'as was idza tanaffas walaili idza as'as was idza tanaffas tentu selawat tiga kali baca ayat tu sedut nafas niat seduk tu ya Allah aku seduk ni udara yang kau bagikan oksigen yang baik untuk kulihat aku seduk segala kebaikan masuk dalam jiwa aku ya Allah tarik tahan sekejap kalau boleh sejam bagus kalau tak boleh satu minit pun cukup satu minit pun rasa mampu tak akan sampai punya mungkin dalam setengah saat tahan Betul hembus balik bila kita hembus ya Allah segalanya karbon dioksida penyakit penyakit ada Tuhan. aku termasuk syaitan dan jin hembus <tuh> buat tiga kali baca ayat itu ini dalam perubatan dia kata boleh mengeluarkan segala saka-saka jin dan penyakit-penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Pernah kita buat. Kalau kita tak tahu nak buat macam mana. Tapi kalau dah dipertua oleh ulama-ulama, maka kita boleh buat. Ya, Baca walayli iza as'as. wassubhi idha, as as, idha tanafas baca salawat sikit Allahumma salli alaihi wasallam tiga kali dan baca ayat tadi tiga kali tarik nafas tahan masa nak tarik tu niat tarik kebaikan masa nak hambur niat kita buang segala keburukan. Insya-Allah tuan-tuan, Maha Suci Allah bersama dengan kita. Ya, dia akan pelihara kita dari gangguan jin dan syaitan. Baik, menyebut takbiratul ihram tanpa mat. Dia kata menyebut takbiratul ihram tanpa mat. Ya, saya teruskan dulu ya, kalau tak sempat uh, apa slot tarannum kita sambung minggu depan lah. Eh, kita habiskan sikit lagi. Sebab apa panjang juga cerita ni. Baru dua tiga kan. Baik kita sikit. Menyebut takbiratul ihram tanpa mat. Apa dia sunat? Disunatkan bagi imam dan makmum mengucapkan takbiratul ihram tanpa mat. Ini perkara ni penting tuan-tuan. Ya, Di mana sunat takbiratul ihram itu berlaku selepas diikamahkan. Ya? Bila saja uh, bilal la ilaha illallah selesai komat. Maka imam mesti mula boleh mula dah takbiratul ihram. Kalau tidak belum qomat dikira tak sah. Kemudian makruh kiranya imam bertakbir sebelum arahan luruskan soh, makruh. Begitu juga cukup lurus soh itu dikatakan bila imam meluruskan soh, luruskan saf betul bila dah habis saja komat, dia pun luruskan soh betul tengok ya sekadar masa yang singkat sahaja terutamanya waktu waktu hari jumaat ha ya hari jumaat tu di antara khutbah dengan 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 apa tu dengan solat dia ada mualat ada hubungan dia tidak boleh lama sebagaimana kita solat dua rakaat tak boleh tuan-tuan kalau kita buat selama kita berhenti lama tu saktah tu lama sangat sehingga dua rakaat batal solat Jumaat hari tu kena khutbah kembali. Ya, ha, itu kena faham tu. Nanti iman berti lama kecuali ha, ada berlaku perkara yang mufajaah seperti tadi, ada orang pingsan jatuh dan sebagainya, cepat-cepat angkat. Tapi jangan melebihi sekadar dua rakaat kita sembahyang kebiasaannya. Kalau kita biasa sembahyang dua rakaat tu setengah jam, maka bolehlah lama itu. Tapi mustahil Ya, semayang dua rakaat kita di rumah macam mana? Tak sempat tengok, mau minit setengah tak sampai dah habis laju semua Allahu akbar ya sembahyang macam macam kartun ya kita tak menghayati pun solat seorang-seorang bila ramai-ramai masa itulah kita baru nak rasa oh lazat semua memang ada rahmat dan fadilatnya baik dan begitu juga terutamanya solat jumaat kena jaga ya tentang bab ekomat dengan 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 takbiratul ihram ni kena dicepatkan Begitu juga kiranya masa lama seperti dua rakaat maka batallah solat solat Jumaat tadi maka dia kena solat tak kena tu semula ya. Jadi begitu juga lafaz dia kata kata kepada tanpa mat. Makna cepat. Allahu akbar. Ah ha, seolah-olah tidak ada harakat. Harakat dipanjang dia ya. Jangan Allah. Kita nak buat selama ni tahu tak? Allahu akbar ya masa itulah kita nak masuk kosong ta'aruf ta'yun ya nak terangkan semua jadi penatlah itu sebab kita jadi solat kita jadi jadi was-was okey kita tengok lagi per, uh, iaitu peraturan menyebut takbiratul ihram bagi imam dan makmum bagi imam naklah dia mengucapkan takbiratul ihram itu dengan suara yang lantang sedangkan bagi makmum pula hendaklah dia mengucapkan takbiratul ihram itu dan takbir-takbir yang lain dari dengan suara yang perlahan kecuali jika ia menjadi mubalir macam tadi ya dia tiba-tiba elektrik blackout ha ya waktu itu dia boleh jadi mubalir dia kuatkan ataupun speaker terputus tengah solat jumaat ha, dia boleh mubalir dalam masjid satu kalau masjid tertutup sebab aircon -air, maka yang luar pun dia dengar dia tolong tambah lagi ya maka pada ketika itu boleh maka hendaklah mengucapkan takbir takbir itu dengan suara yang lantang bagi bagi muallir makmum ya menggantikan imam takbir muallir sebab speaker tak ada dan elektrik tak ada malam tak nampak ya jadi dia kena takbir jadi dalam hal itu dia kata makmum makruh takbir kuat kerana ha kerana apa ganggu jemaah yang lain ya makmum makruh takbir kuat kerana mengganggu jemaah yang lain apa maksud ganggu jemaah yang lain? Kita ni nak solat tuan-tuan kadang-kadang kita Allahu akbar. Makmum ni mengantuk. Dia nuas, nuas mengantuk. Ya, sebab sebut dalam Quran sebab iz yughshikum nuas amanatan. Ya, apa jika ketika kalian diselubungi dengan ngantuk yang amat dahsyat. Dengan ni Allahu akbar. Tiba-tiba imam tak takbir lagi pun. Ya, imam baru duk baca doa iftitah. Allahu Akbar. Tiba-tiba main makmur sebelah. Allahu Akbar. Kawan duk di antara lena. Nu'as ni maksudnya tuan-tuan dia mengantuk tetapi telinga dengar. Dia macam lena tapi telinga dengar tu sebab bila kita cucuk dia. Hai hey, tuan jangan lena. Bila saya lena? Dia sahut selalu. Betul tak? Tak percaya tuan-tuan pergi jemaah. Ha, kalau tuan-tuan perempuan ni mungkinlah tak rasa begitu kot. Ni dalam kelas kita pun mungkin ada juga yang nuas ya. Eh? Dia tak mengantuk tapi dia pejam mata. <laughs> dia pejam mata bukan tak faham, dia dengar tapi tanya pula tak ingat. Sebab ha, dia di antara diselubungi dengan mengantuk yang dahsyat tu dia tak ingat tapi telinga dengar. Itu dia panggil nuas. Kalau naim tidur, ha, tu tidur betul lah berdengkur dia pun tak sedar dia bunyi. Ya dia berdengkur, kha, oh, makmum kata, "Eh, awak tidur. Bila saya tidur? Berdengkur tu tak bunyi pun sekarang ada headset tuan rekod ha ni tidur tadi ha jadi baru dia tahu eh, sekarang Nuas ni dah dia dalam sembahyang boleh jadi tiba-tiba datang makmum yang nakal sikit makmum nakal tuan berjona Allahu akbar dia pun duk ingat iman takbir mata duk pejam telinga tengah dia pun rokok seorang-seorang dia makmum lain duk berdiri tegak aja kan batas dak solat dia batas <laughs> yang dia pergi rokok tu buat apa sebab bertemu dengan makmum nakal dia pun nakal juga sembahyang tu nuas tidur buat apa sembahyang janganlah tidur celiklah mata tu kalau mengantuk celik mata kalau hilang khusyuk pejam mata ya itu kaedah dia kalau mengantuk celik mata kalau rasa tak khusyuk pejam mata sebab apa mana nak boleh khusyuk depan nu Siti Khadijah tepi Siti Khadijah belakang Siti Khadijah uh, apa nu K sutra jadi Cantiknya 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 Jadi duk Terjemah banyak benda Orang sujud Rokok Tengok kaki sendiri Dia tengok kaki orang lain Tengok ibu kaki orang lain Ombak dia ni kuku Tak pernah foto orang kali Ya so, Macam mana Mandi Mandi janabah dia Masuk air dalam celah kuku Tukang sembahyang tu Tuan-tuan ha, Ya Dia boleh terjemah uh, Kaki orang sebelah tu Buat apa Tengok ibu kaki dia Tengok tempat sujud Lebih baik Ya Tempat sujud pula tengok sejadah orang cantiknya musim sekarang ni musim kena buat sejadah. Kena pula dia buat sejadah mahal 200 uh, setengah. Ya? padahal harga tu murah je tapi marketing punya pasal jual mahal. Jadi akhirnya solat kita banyak terganggu. Right? makmum tadi tak pasal-pasal dia rokok sebab imam nak, makmum nakal bertemu dengan kita sebagai makmum lena nakal juga ya. Yeah? Jadi kita sambung sikit lagi. Yang ke-12 ya. Yeah? tidak sah takbiratul ihram serentak dengan imam ya apabila makmum takbiratul ihram ya serentak dengan imam ya serentak dengan imam dan saya tidak sah sembahyang makmum itu mengikut pendapat yang sahih dan jika imam jika imam nescaya sembahyang sembahyangnya tetap tidak sah berdasarkan sabda Nabi SAW. Nabi kata apa ya apabila dia bertakbir hendaklah kamu ikut takbir fa iza kabbara fakabbiru apabila dia takbir kamu kena takbir nabi perintah apa maksudnya? imam Allahu akbar jangan serentak ya Allah serentak <coughs> serentak itu dikira tidak tidak sah ya perkara serentak ni nanti kita cerita ya lalu dalam hal itu syarat kita kena ingat kena ingat betul-betul syarat sah takbiratul ihram. Ada berapa? Ada lebih kurang 8 perkara yang perlu kita ingat. Kalau tu, tu nak salih pun tak apa, memang tak ada dalam ni ya. Ya, eh, yang pertama syarat sah takbiratul ihram. Tadi dia kata serentak tak sah. Eh, dia kata haram serentak takbiratul ihram bersama dengan imam. Kerana kenapa? Kerana batal solat dia. Kerana dia bersama dengan imam. Dia mesti imam dulu sedikit baru dia ikut kemudian. Tapi tidak jarak jauhnya. Imam Bar dia pun Allahu Akbar turun sekali. Tetapi kalau dia Allahu Akbar dalam keadaan was-was sampai 14 harakat imam dah sempat baca Fatihah berarti fadilah tadi tak ada. Kenapa nak kena di diserentakkan sama dengan imam? Maksudnya bukan serentak, serentak tu imam Allah sama-sama deras -sama, sama laju turun. Nah tu tak boleh. Mana dia belakang sedikit. Tapi umpama macam serentak juga tapi lambat sedikit ah ha, itu yang yang disunatkan tu ya maknanya dia dapat fadilah fadilat, fadilat takbiratul ihram macam tadilah pahalanya banyak mana kalau diukurkan dengan unta satu dunia pahalanya ya fadilah itu sebab tu orang kata kalau solat berjemaah ni tuan-tuan dia kata apa beza solat berjemaah dengan pahala saya datang lewat dapat juga pahala 27 sama dengan orang datang awal tak akan sama kata Imam Nawawi Kenapa tak sama? Kerana orang yang datang lewat dia hanya dapat ketika kalau lah dia datang tahiyat akhir dia dapat pahala bersama imam dapat fadilat solat 27 pahala jemaah. Tetapi pahala ketika berdiri bersama imam takbiratul ihram selepas dia imam jatuh dia pun ikut sekali fadilat fadilat rukuk fatihah amin bersama dengan makmum imam yang lain Allah taala umpama apa terampun dosanya. Ya, jadi fadilat itu yang kita nak kejar. Bukan nak kejar 27 pahala tu saja. Sebab tu dia kita berjemaah kena datang awal fadilat dia Bula takbir tu ihram tu bersama dengan imam. Bukan setakat berjemaah berjemaah saja pahala tak ada sikit fadilat di antara takbir tu ihram, imam baca Fatihah, amin takmin takminul malaikah. Ya, kemudian rukuk bersama sami Allahu liman hayyidah bersama duduk ya di kebersamaan itu mendatangkan fadilat yang ganjaran yang banyak daripada kita sengaja memasbukkan solat kita bagi lambat ya sanggup sembang lari satu rakaat tak apa lambat sikit pun tak apa imam tu baca panjang ha, tak boleh buat lagu tu tuan-tuan ya fadilat kita hilang sebab itu imam nawawi kata bila kamu datang tengok-tengok imam tu sujud terus pergi sujud jangan duk tunggu tepi tu Tunggulah kita di tepi tu. Tunggu buat apa? Bagi imam tu naik dulu buat buatlah betul bajunya. Ya. Uh, tempon pun buat-buat tutup. So, tuan datang terus sujud sebab kita akan tak dapat fadilat sujud bersama imam. Bukan kita nak kejar rokaat apa kita kata nak dapat 27 pahala berjemaah itu saja. Fadilat tu kita dapat. Tapi sujud bersama imam ni satu fadilat yang lain. Ya kalau diceritakan pahalanya, Ya Allah. Satu dunia pahala. Ya Allah, nak, nak contoh tak boleh. Jadi ya, sebab itu kelebihan solat berjemaah ini di situ dituntutnya. Bukan sekadar bersama imam, dekat-dekat nak bagi salam baru dia sampai. Ha, itu tak ada. Fadilat dia rugi. Sebab itu, ha, beza dia begini. Solat Jumaat berjemaah dengan solat Jumaat. Ada beza dia. Solat berjemaah, kalau dia tertinggal satu rukun ataupun tinggal satu rukun lagi dah nak habis, nak tahiyat akhir, dia kira dapat fadilat 27. 27 pahala berjemaah. Ya? Fadilat hak diri sama imam tak dapat lah. Tapi kiranya, kiranya dia Jumaat. Jumaat pula kalau dia tertinggal tak dapat satu rokaat bersama imam, dia kira batal habis pahala Jumaat dia. Tak ada langsung. Dia kira solat seorang diri. Ya? Tak ada langsung. Mesti dia kena ikut imam. Dia datang-datang tahiyah akhir ya ha, ini dua dimensi maksudnya niat solat dua rakaat tapi jadi empat ha ya datang dah tahiyat akhir Allahu akbar attahiyatul mubalah imam bakit dia wajib tambah empat lagi ya solat niat dua rakaat tapi jadi empat nampak ini solat dua niat ha ya ha, ni hari jumaat lelaki biasa jadi begitu kalau perempuan tak jarang-jarang sebab masjid qariah kita jarang kita buat untuk Uh, mesra, perempuan. Ya, cadang, kajak, ya, pesakit, mesra perempuan. nak kena cadang ke buat besar sikit mesra perempuan nak sembahyang juga nak tahu fadilat jumaat itu juga ya. Boleh insya-Allah. Nanti kita jadi ketua jabatan lah boleh kita buat. Baik kita tengok lagi. Dia kata okey syarat sah. Ha, sebelum kita pergi sana kita tengok syarat sah takbir, takbiratul ihram. Tak boleh kata haram dan sebagainya tengok syarat dia tu. Iaitu hendaklah berdiri bagi orang yang mampu untuk solat fardu. Ha? Berdiri adalah rukun solat. Kerana qiyam syarat sah pada dua rukun lain yang lagi. Yang lain lagi. Ya, maksudnya begini. Kita solat hendaklah berdiri bagi orang yang mampu. Mereka kita yang tak sakit lutut. Tak disebabkan apa-apalah disebabkan apa solat ni tidak ada tak ada VIP ya solat semua standard ya siapa orang besar sekalipun mesti memenuhi uh, qiyam seperti orang biasa hamba ke sultan ke sama sahaja berdiri sepatutnya ya tapi orang ini sakit dia kata sebab tu mampu ya maka hendaklah dia berdiri bagi orang yang mampu untuk solat itu solat fardu ya berdiri kerana apa uh, a hendaklah berdiri bagi orang yang mampu ketika nak takbiratul ihram itu mestilah berdiri. Uh, ketika syarat pertama mesti berdiri kalau tak boleh sakit duduk kerana dalam dalam uh, berdiri itu, dalam berdiri itu dia ada dua lagi rukun. Pertama Fatihah uh, yang kedua uh, kita apa? membaca Fatihah. Uh, ya. Yeah ketika uh, ketika rukun-rukun ya baca amin uh, ya amin itu sunat takbiratul ihram dan juga baca Fatihah ada dua rukun yang besar di situ iaitu takbiratul ihram dan Fatihah ketika berdiri jadi jangan kita buat kecil jangan anggap tak apalah duduk pun tak apa ustaz tak boleh kena jaga dalam hal takbiratul ihram mesti qiyam paling baik lepas tu baru kita turun ya yang kedua Hanaalah bil Arabiyyah tak boleh takbir dalam bahasa bahasa Melayu. Ah ha, tak boleh, dilarang, ditegah sembah sekali takbir dalam bahasa Melayu. Tiba-tiba kita nak takbir dalam bahasa Jawa. Allah gedang Tuan-tuan, hukum takbir itu batal. Allah gedang uh, ya nak ubah dalam bahasa Jawa pun tak tahulah Itu bahasa Jawa ke tidak Allah Allah saya pun hentam je kan contoh je kalau bunyi begitu ya Allah gedang ya batal solat dia kerana dia bukan bahasa Arab yang ketiga yang ketiga ingat eh syarat sah takbiratul ihram yang ketiga hendaklah dengan lafaz Allah dan akbar yang Nabi ajar. Jangan pandai-pandai duk tambah eh uh, ya. Jangan pandai-pandai tambah. Allahu a'zam. Walaupun makna a'zam tu sama dengan akbar. Besar. Ya. Allah a'zam. Batal. Allahu akbar. Ha, mesti lafaz itu Allah dan akbar. Jangan sebut Allah al-Qudus. Allah as-salam. Al Allah al-Mu'min. Nama Allah bukan banyak. Jadi kita sebut Allah mukmin macam-macam batal. Ya yang berikutnya. Yang berikutnya hendaklah antara dua takbir tadi antara kalimah Allah dan akbar itu tidak diselangi selama mana sekejap ataupun kita kata dipanjangkan diselangi dengan bahasa lain tak boleh. Allah ah diselang dengan bahasa lain tak boleh ataupun terselang disebabkan waktu yang lama. Ya. dia mesti sekejap serentak dia ada mualat. Allahu akbar. Jangan Allah al-Qudus akbar. Tak boleh menambah namakan yang lain dulu. Selepas tu baru akbar. Tak boleh sama sekali. Dan yang ke kelima ya, hendaklah tidak hendaklah tidak ada penambahan huruf yang mengubah makna ya pada takbir tadi. Contohnya, أو Akbar. Tuan-tuan, kita pernah cerita dulu kan bar yang panjang itu maknanya apa? Takut jadi darah hit. Ya akbar ya. Salah makna berubah. Allah adakah Allah batal. Ya, tidak boleh menambah mat, menambah huruf-huruf yang lain ya seperti mana uh, memanjangkan Allah ya tambah lagi wallah sama juga wallahu akbar ataupun Allahu akbar Allah dan besar tak boleh juga tambah waw di tengah-tengah ataupun di depan wallah ya sama ada waw itu uh, baris di depan wallahu akbar tak boleh ataupun di tengah-tengah Allahu akbar batal juga eh wa wow berbaris ke ataupun wa wow yang mati ke tetap dikira batal iaitu jangan menambah huruf yang keenam hendaklah keselarian eh, keseluruhan huruf huruf dalam takbiratul ihram itu kita sendiri dengar ya ha, ini jadi masalah kadang-kadang kita nak bermusafir ni dah buka 17 ni pakat nak balik kampung. Sekarang ni dah buka dah kan? Untuk tiga negeri. Kita pun nak rentas negeri. Sampai waktu solat, nak singgah RNR. Sampai-sampai situ, kita pun beri kepercayaan kepada imam yang lain. ya Kita tengok-tengok, imam ni bagus ni. Ada kumpulan jemaah solat. Kita pun Allah ikut belakang dia. Allahu Akbar. Tengok-tengok imam senyap sampai habis. Rokok tak bunyi ya takdad tak bunyi sujud tak bunyi fatihah tak ada solat maghrib fatihah pun macam tak baca ya kita pun ikut habis bayar assalamualaikum allah eh imam ni ya pasal apa imam tak baca tadi sembahyang tak sah cek cek tengok sah imam dan kumpulan dia kerana apa kena imam tu bisu Oh <laughs> ya imam itu bisu Makmum pun bisu. Ha, oleh kerana imam bisu, makmum bisu. solat dia sah. Orang yang mulut yang boleh cakap tak sah ikut orang bisu jadi imam. Ha, sebab itu dia kata nak memilih imam itu. Mestilah ha, kita kata ada keyakinan dan kepercayaan. Jangan kita main-main tangkap bubuh sahaja ya. Di RNR. Takut-takut imam itu. Takut-takut ha, orang yang lewat masbuk tadi. Dia, dia solat dengan orang yang solat sempurna ya solat yang tamam jadi masalah contohnya musafir kan kita kata uh, dalam kitab uh, kitab fiqh eh dia sebut juga tidak sah orang yang solat qasar ikut orang yang solat tamam tidak sah ikut orang yang tidak diketahui status sama ada musafir ataupun tempatan tak sah ya sama sama-sama uh, juga musafir Ya jadi di ulama dalam hal ini boleh bertaklik ya bertaklik dengan imam yang solat empat uh, rakaat kita ikut empat rakaat dan uh, kalau kita buat dua boleh uh, dalam hal itu dia kata ada khilaf ya ada khilaf dan fadilat solat ber, uh, contoh nanti pergi jauh pula kita fokus siap fokus sini dulu syarat dia yang ketujuh Hendaklah takbir makmum selepas takbir imam. Ya Allahu Akbar. Baru imam tu makmum buat Allahu Akbar. Turut kemudian. Jangan serentak. Sebab serentak ni saya pernah cerita pada tuan-tuan dulu. Iaitu kita mengaji bab mufarakah. Kita tak mengaji bab murafakah. Tahu murafakah dan mufarakah. Mufarakah maksudnya kita berpisah dengan imam pisah yang dibolehkan tapi pisah yang disengajakan sebab apa saya nak mufarakah kenapa imam tu hidung besar Ah, ha, tak boleh kita tengok imam rambut hidung kita pun sembahyang Allahu akbar tetap mufarakah seseorang pasal apa uh, tak boleh ikut dia hidung besar sangat alhamdulillah alamin ha ya dia kata tak boleh jadi dia dalam keadaan tidak diharuskan kerana sifat fizikal orang tapi kalau dia itu boleh bawa kepada batal boleh kita mufarraqah ya murafaqah mufarraqah itu pisah daripada imam murafaqah serentak dengan imam perkara yang boleh diserentak dengan imam dicerita oleh Nawawi al-Imam An-Nawawi Al bitani dalam kitab Nihayatuz Zin dia sebut ya Nihayatuz Zin dia kata yang boleh serentak dengan imam ni ada lima perkara ya yang boleh serentak dengan imam lima perkara yang antaranya murafaqah ni iaitu serentak iaitu sunat amin bersama imam tu boleh serentak Ya, man ta'ammana siapa yang beramin bersama dengan imam uh, uh, sesungguhnya dia amin bersama dengan para malaikat. Ya, ya. Jadi malaikat pun aminkan doa. Dia boleh serentak tu amin dan tak boleh juga makmum tu amin mendahului imam. Uh, ya imam waladallin dia habis nafas baru nak tarik nafas nak amin makmum amin makmum bunyi dulu makmum yang imam apa yang makmum belakang pula duk ikut hak makmum hak seorang tadilah ha jangan gelojoh ya mengaji dulu ya sebab kita tuan, tuan sesuatu hukum kita mesti meletak pada tempat dia ya jangan kita letak tempat yang salah sebagaimana kata apa dalam satu qaul al ulama man kasura itila'uhu ya man kasura itila'uhu qalla i'tiraduh maksudnya sesiapa yang banyak mengaji banyak ilmu kata kata ulama qalla maka kuranglah pertengkaran berdebat ya bermujadalah dengan orang lain ya man sesiapa yang banyak ilmu banyak belajar insyaallah akan kurang berdebat ber apa ber, bermuzakar oh, ni yang kita panggil apa lebih kepada bertengkar dengan orang lain. Kurang. Sebab apa kita mengaji? Jadi dalam hal ini, amin boleh bersama dengan imam. Jangan mendaluh imam juga. ya, Bagi imam tu amin dulu. Imam baru nak tarik nafas. Kecuali imam tersedak, amin. Nak sebut amin tak boleh, makmum amin tak apa. Kedua, kedua yang boleh serentak ialah sujud. Ya, sujud. Tapi dalam keadaan makruh boleh boleh serentak dengan imam tapi makruh ya makruh tuan, -tuan. sujud serentak dengan imam dan yang ketiga disebut oleh Nawawi Bitani dalam kitabnya Nihayatuz Zin serentak yang harus apa dia iaitu membaca Fatihah sama dengan imam ya baca Fatihah sama dengan imam sebab apa itu dikira harus terutamanya dalam solat sir solat yang Zuhur dan Asar ya dan yang keempat serentak yang makruh hilang fadilat jemaah ada juga ya solat salam serentak dengan imam salam serentak dengan imam dikira makruh makruh yang hilang fadilat jemaah imam asrar sama dengan imam ni ha, ya kalau nak cepat niat mufarakah jangan niat murafaqah ya Jangan sama dengan imam, -imam solat dia bohong rugi habis sekali tak boleh tuan-tuan mestilah dia lambatkan sedikit kalau sama jadi makruh hilang fadilat khilaf aula ni maksudnya hilang fadilat berjemaah tadi yang kelima kata imam nawawi ni dia kata apa serentak wajib iaitu serentak wajib ni ialah satu keadaan sahaja iaitu was-was membaca fatihah dia sembahyang dengan jemaah tiba-tiba dia duduk dengar orang sebelah dia baca Fatihah iya iya iy, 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 kan iya kawan ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim baca dia duk al alham al -ham. maka pada ketika itu dia boleh serentak ikut imam baca ataupun imam tadi jenis cepat speed ya. contohnya dia sembahyang Allahu akbar Habis-habis walad dhalin. Amin. Bila amin tu. Taha ma anzalna alaika al-Quran al, al akbar. Makmum tujuh ayat. Dia baca dua ayat. Fatihah tujuh ayat. Makmum nak baca tujuh ayat fatihah. Dia baca dua ayat. Jadi pada ketika itu dia boleh niat ikut imam. Serentak dengan dengan imam. Cuma amin tadi boleh amin. Jangan mendahului imam. Ya. Ada yang paling yang paling dahsyat lagi ataupun yang paling parah lagi orang yang suka amin tapi tak berlaku lah kot ya asal kata wala dhalin amin ya imam tu dia datang masbuk lewat tiba-tiba imam dah baca ayat innahu min qablihi mak imam nak rokok dia amin eh tiba-tiba seorang dia amin sebab dia ingat makmum imam tu baru nak start wala dallin dia datang masbuk ya masuk-masuk iman min qablihi la min dallin Imam iman bukan dallin tu dia di ayat sungguh akhirnya makmum tu amin dia seorang je amin ya jadi amin dia dengan tidak sengaja taklah batal cuma orang kata apa ni ni bukan Fatihah nak amin-amin bersama dengan imam. Ya baik. Yang ke-8. Ha, yang, yang ke tadi yang kelapan 8 lah sekali syarat sah takbiratul ihram hendaklah bertakbir ratul ihram itu lepas masuk waktu bagi solat yang ada waktu. Solat fardu dan solat sunat-sunat yang lain. Eh, ada ke waktu ustaz? Ada. Ingat waktu itu hanya yang berazan. Ah ha, macam awal tadi saya sebut solat itu azan bukan adalah dia bukan milik solat fardu. Azan bukan hak milik waktu. Azan ialah sunat dilakukan di waktu masuk waktu dan dia juga ketika nak mengiring solat azan itu mengiringi solat. Ya, sunat mengiringi solat. Jadi masuk waktu kena azan lah. tapi kalau terlewat di sunat terlewat disunatkan lagi azan. Ya, jadi oleh kerana hukumnya begitu maka ya maka bagi orang yang nak solat mesti takbiratul ihram kita nak sembahyang tu setelah masuknya waktu ya Allahu akbar kalau waktu duha kita buat duha lepas waktu zuhur tak masuklah lepas waktu dia solat tarawih tarawih ada waktu tak ada ha waktu tarawih waktu mana tengok saya sembahyang biasa aja tak boleh tuan-tuan ya dia ada waktu dia mesti selepas solat fardu isyak solat tarawih waktu dia mesti solat selepas fardu Aisyah. Ya, boleh buat lepas maghrib tetapi syarat bagi orang yang solat jamak takdim. Dia buat solat jamak takdim dan selepas pada solat jamak takdim tu dia buat Aisyah. Dan selepas dia buat Aisyah dia boleh boleh solat tarawih walaupun waktu Aisyah tak masuk lagi. Dia boleh dah buat tarawih lepas maghrib kerana dia jamak takdim. Ya. Nah, jadi itu waktu dia. Jadi bila masuk waktu kita pun Allahu akbar solat tarawih sahlah. Ha uh, ya. Jadi lapan tadi contoh takbiratul ihram ya. Jadi bab panjang pendek tu mestilah kita kata mengikut mengikut ayat sunnahnya paling pendek dan yang panjang janganlah panjang sampai Uh, melebihi 21 harakat ya yeah. kena faham dalam hal ini kita kata ada madu ta'zim satu lagi madu tabri'ah tak pernah dengar dua-dua tu jadi hukum mad ni mad terbagi pada dua mad far'i satu lagi mad tabri'ah mad tabri'ah ni berkaitan dengan makna ya berkaitan dengan makna ni maksudnya bila kita solat bila kita nak nak menggunakan perkataan contoh mad ta'zim mad ta'zim ini kita nak azan Allah Allahu Akbar panjang ya ih saya tengok azan ni enam harakat je ayat al-falah tu pasal apa dia lebih-lebih sangat tak ikut tajwid ke sebab itu dalam hal ni dia masuk mad yang ada kaitan dengan makna macam sebut awal tadi ya mad ada kaitan dengan makna bila ada kaitan dengan makna bererti bila dia Allahu Akbar dia nak besarkan Allah dalam bab uh, ilmu balaghah termasuk ilmu maani ya memberi erti dan makna yang khusus nak besarkan Allah ya Allah besar besarkan Allah sama juga kita dalam rukun kehidupan rumah tangga isteri tanya bang nak kahwin lagi tak nak ada makna tak kalau isteri tanya bang nak kahwin tak nak ha dia bertempi ya bererti ada makna ha ya? dia naklah tu tapi kalau kita nak kahwin, tak nak. Itu contoh ya, contoh. Begitu juga nak makan, tak nak. Nak makan tak? Tak nak. Ah, tak nak, nak tu mungkin masak tak sedap ke. Mungkin dia nak makan benda lain barangkali ya, ada makna. Dalam bahasa Melayu sendiri pun ya, tapi bahasa Arab lebih lagi lah. Satu lagi dalam la ilaha illallah madu tabriah ya iaitu mad yang menafi senafi-nafinya tiba-tiba eh, kita pergi ke majlis tahlil imam bun afdoluzzikri falam annahu la kawan duk bilanglah oi 16 ni. harakat mula dia tanya islam duk zikir tak pernah lagi dengar macam tu bukan tak pernah lagi kita dengar kita tak pernah mengaji lagi hukum boleh atau tidak dia bila kita kata bab nak menafikan kebesaran Allah dia masuk dalam mad yang ada keterkaitan dengan maknanya iaitu eh, dia panggil apa madu ta'zim, madu tabriah selain daripada itu barulah pergi mad far'i mad asli mad apa-apa tu itu ada keterkaitan dengan tajwid ha, itu kena patuh ha, mengikut undang-undang yang -undang telah ditetapkan dalam hukum tajwid eh sampai 12 dulu. Ha, jadi yang ke-13 kita akan sambung lagi makruh Oh ya, 13. Makruh rokok sujud serentak dengan imam. Nah, tadi dah saya cerita sikit, nanti kita akan berdalamkan lagi maknanya. Memberi salam serentak dengan imam menghilangkan fadilat berjemaah. Memberi salam sebelum imam dengan niat mufarakah boleh. Ya, sebab mungkin anak menangis di belakang. Kak dia pun datang, ni mak-mak adik menangis di belakang. Dia pun duduk puluh juga. Duduk tunggu imam bagi habis. Dia boleh dah niat mufarakah kerana ada keharusan dibenarkan untuk menjaga jemaah lagi sebab anak duk menangis di belakang ya ataupun duk tahan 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 sakit ya, imam ni sembahyang menangis teresok-esok ni ya teresok-esok sembahyang menangis sebab apa ya lepas tu makmum belakang hebat sungguhlah dia ada hebat ni imam ni sampai rasa menangis sampai begitu sekali habis-habis imam inilah imam yang dikatakan iza zikrullah wajilat qulubuhum imam yang mendapat apabila sebut nama Allah gemetar hatinya ya apabila tuliat apabila ayat dibacakan dia terus beriman inilah imam tadi yang menangis imam fadilah apa imam pakai ni sampai menangis begitu dia kata bukan gaud la ilaha illallah ya bukan disebab sakit rupanya gaud bukan sebab khusyuk ya sebab gaud sama juga orang yang tahan Nabi larang makruh bagi orang yang sakit perut ya pergi buang dulu angin ke kecil ke besar ke buang jangan tunggu. Jadi kalau dia tak tahan juga dia pergi buang dulu. Ha ya, tiba-tiba dia pergi buang. Ha ya, buat alhamdulillah. Kalau dia tak buang lagi dia tahan la sembahyang. Rakaat pertama boleh tahan. Rakaat kedua makin sejuk lagi tak tahan. Rakaat ketiga mulalah menggigil. Ha sebelum bagi salam muka merah ni menggigil. Eh, dia ni sembahyang macam menerima wahyu ya Se menggigil sampai tahap begitu rupa-rupa cik tengok di apa di ah, amal ilmu apa sembahyang hebat sungguh dia kata bukan aku tahan ni tahan apa kalau kau lepas batal solat aku rupanya duk tahan kentut ya rupanya duk tahan kencing tahan buang air besar dan sebagainya jadi makruh perbuatan itu tuan-tuan sekalian kita akan bicara pada minggu akan datang tuan-tuan untuk hari ini setakat itu dulu panjang juga baru-baru pebat je baru 7 8 9 sampai ke uh, 12 kita cerita panjang sikit memperhalusi sikit maksud dan makna daripada apa yang kita sebut ya walaupun dia datangkan dengan poin kita isikan sikit dengan kaedah-kaedah penjelasan yang lebih dalam sikitlah ya baik tuan-tuan sekalian dan puan-puan semua sekadar itu dulu untuk hari ini insya-Allah kita datang lagi minggu depan Musim cuti sekolah kalau ada anak-anak cucu ke apa boleh join sekali lah ya bagi meramaikan majlis kita mudah-mudahan tersebarnya ilmu uh, yang manfaat kepada diri saya dan pada tuan-tuan semualah dapat dikongsikan dan untuk hari ni. setakat itu dulu boleh kot ya kita tak sempat masuk uh, bab uh, taranum pada ayat tak apa minggu depan kita baca walaupun surah yang pendek kita buat slot yang kedua juga ya kita mulakan dulu dengan fiqah. Sebab fiqah ni seronok sebab tu saya buah belakang, bila buah di belakang, dia lagi banyak buah di awal. Ya, bila tak di awal rupanya lagi banyak kita nak cerita, ya. Bila tak di belakang masa tak cukup, bila tak di depan masa lagi panjang tak sempat pula taranum. Ya, sepatutnya panjang ni. Ini tak apa walaupun panjang kita ambil sikit-sikit. Tak apa apa yang kita tak boleh, kita belajar insya-Allah akan boleh dan apa yang kita boleh kita cuba praktik dan amal dengannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Ta'ala memanfaatkan ilmu yang kita belajar dan memberi uh, kemudahan untuk kita ingat dan beramal dengan dia untuk diri kita sebagai makmum dan sebagai imam di masjid. Wallahu alam. Sekadar itu dulu aku luqahu aladzallahu alalimi li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sebelum kita mengakhiri dengan kafaratul majlis dan suratul as, kita baca doa sikit untuk penutup di tengah hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآتنا ولا تؤثر علينا وأعطنا ولا تحرم علينا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة في حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر Sadaqallahul al Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa lagi tuan-tuan dan -tuan sekalian -tuan, di minggu hadapan. Kasih, Assalamualaikum. Terima kasih Selamat Assalamualaikum.